Satu lagi antaran ke depan Orozco maukannya sentuhan ke dalam gawang sendiri Skuad kendalian Peter Klamowski cemerlang melaka kemenangan 2-0 ke atas Nepal pada aksi pertama kumpulan F kelayakan Piala Asia 2027 Susulan daripada itu, Kini itulah berita mengenai seorang pemain pertahanan elit Eropah bakal menjadi aset baharu untuk menyertai revolusi Harimau Malaya. Sebelum ini, pasukan kebangsaan telah menerima sentuhan tonggak warisan baharu dari Belanda iaitu Hector Hevel yang kini beraksi di Portugal bersama Portimonense SC. Beberapa nama pemain warisan baharu mula dikaitkan untuk bersama Harimau Malaya selepas DYMM Tunku Ismail memaklumkan mengenai tujuh lagi watak penting untuk bersama pasukan. Peter Klamowski sebelum ini juga telah menyebut berkenaan potensi pertahanan tengah Sabah FK, John Irazabal untuk menyertai skuad bagi kem bulan Jun nanti. Selain itu, Persatuan Bola Sepak Malaysia atau FAM juga didakwa pernah melakukan percubaan untuk menghubungi pemain tengah kacukan Australia, Ryan Tig. Baru-baru ini, Tonggak berusia 24 tahun itu membuat pengakuan terbuka bahawa dirinya memiliki pertalian darah dengan Malaysia. Itu sesuatu yang timbul kebelakangan ini kerana saya mempunyai warisan Malaysia, jelas pemain tengah itu kepada ESPN Asia. Beliau turut memaklumkan bahawa baru sahaja mengetahui akan perkara ini baru-baru ini. Saya tidak tahu perkara ini sehinggalah beberapa bulan lalu, jadi itu khabar baru kepada saya. Ryan Tick juga menambah, beliau melalui ejennya telah dihubungi oleh FAM baru-baru ini. FAM datang kepada saya tetapi sekali lagi itu hanya melalui ejen saya. Saya cuba untuk tidak melibatkan diri daripada perkara itu, tambahnya. Pemain Melbourne Victory ini bagaimanapun membuat keputusan untuk mewakili Socceros dan melakukan debutnya ketika menentang China tempo hari bagi aksi kelayakan Piala Dunia 2026. Beliau sebenarnya layak untuk mewakili tiga negara, iaitu China, Australia dan juga Malaysia, namun memilih untuk menyarung jersey negara kelahirannya ketika aksi kelayakan Piala Dunia 2026 tempoh hari. Pemain pertahanan Sidi Teneri B, Gabriel Palmiro pula menghargai pengalaman menyertai kem Harimau Malayah pada Mac lalu. Bek kiri berusia 23 tahun itu menganggap ia satu pengalaman yang bagus dan membuka persepsinya kepada dunia yang lebih luas terutama bola sepak Asia. Ia satu perkara yang mahu diterokai dan dijalankan. Pada akhirnya, ia satu pengalaman yang bagus di ini menunjukkan apa pengalaman yang saya rasai di luar sana. Bola sepak Asia pada hemat saya satu pengalaman baru yang hebat dan saya percaya itu menjadikan saya lebih baik, katanya dalam satu temu bual bersama laman sesawang rasmi Tenerife. Gabriel Palmero adalah seorang pemain muda yang bagus. Beliau pemain Malaysia yang berpangkalan di luar negara, membuatkan Malaysia bangga di negara lain, katanya kepada wartawan Astro Arena. Saya rasa ini satu pengalaman yang baik buat beliau untuk menempuh perjalanan dari Sepanyol ke Malaysia. Kita sememangnya menikmati kem ini dan beliau antara prospek untuk masa depan. Palmiro berharap dapat menarik perhatian Tlamovski dengan tampil lebih konsisten bersama Teneri B. Beliau kini merekodkan 10 penampilan dan 1 gol bersama pasukan itu. Ini termasuk kekalahan 2-1 di tangan Real Madrid C pada 6 April lalu. Umum mengetahui bahawa Klamovski mahukan pemain yang mempunyai minit permainan mencukupi bagi menyarung jersi skuad kebangsaan selepas ini. Pemain yang mampu beraksi di bahagian pertahanan kanan dan pertahanan tengah, Dion Kools, menjadi nadi utama kelab Thailand Buriram United FC. Hingga setakat ini, Kool sudah mengumpul 42 penampilan bersama Buriram sepanjang musim 2024-2025 membuktikan beliau merupakan pilihan utama kelab gergasi Thailand itu di bahagian pertahanan kanan. Daripada 42 penampilan, Kool telah merekodkan 3 gol selain dalam masa yang sama turut menyumbang 8 bantuan gol pemain tengah yang baru sahaja merasai debut bersama skuad kebangsaan Malaysia, Hector Havel, sedang mempamerkan kemampuan beliau bersama Portimonense SC di Liga Portugal. Tonggak berusia 28 tahun ini baru sahaja menyertai Portimonense pada Februari yang lalu dan menjadi pemain utama buat kelabnya. Hingga setakat ini Cavill sudah merekodkan tujuh penampilan selain menyumbang dua bantuan gol buat Portimonense yang beraksi dalam saingan Division ke-2 Portugal. Pertahanan tengah kelab Azerbaijan, Sabah FK, John Irazabal, belum lagi mendapatkan debut bersama skuad kebangsaan namun kelibatnya dijangka bakal kelihatan untuk panggilan Harimau Malayah selepas ini. Irazabal merupakan tonggak utama Sabah FK yang beraksi untuk kasta tertinggi dalam piramid bola sepak profesional Azerbaijan. Setakat ini, Irazabal sudah merekodkan 31 penampilan bersama Sabah FK bagi musim 2024-2025. Pemain berusia 28 tahun itu turut meledak satu gol selain satu bantuan jaringan berjaya dihasilkan. Manakala Richard Chin biarpun sudah begitu lama dikaitkan bersama skuad kebangsaan Malaysia, namun nama beliau masih belum melekat dalam panggilan bersama Harimau Malaya. Baru berusia 22 tahun, Richard Chin merupakan tonggak utama kelab Farnborough yang beraksi dalam saingan National League South iaitu Liga Division ke-6 di England. Hingga setakat ini, Richard sudah merekodkan 37 penampilan bersama Farnborough musim ini. Beliau cemerlang dengan meledak 6 gol selain 6 bantuan gol turut dihasilkan. Mampu beraksi di pelbagai posisi seperti pertahanan kanan dan kiri serta di bahagian sayap, kehadiran Richard ke dalam skuad kebangsaan sudah pasti menambah pilihan buat Peter Klamowski dalam membentuk skuad Malaysia yang lebih mantap. Di samping itu juga, pemain pertahanan import Pinang FC, Rafael Vito kini dilaporkan sedang dalam proses untuk mendapatkan kad pengenalan Malaysia sekaligus mencerahkan peluang mewakili Harimau Malaya. Pemain berusia 32 tahun itu merupakan pemain yang sudah pun cukup 5 tahun bermastautin di negara ini dan beraksi di dalam saingan Liga Super. Dua pemain Brazil lain yang sudah pun mempunyai penampilan bersama Harimau Malaya iaitu Enric Dos Santos dan Paulo Josue telah menjadi individu penting dalam membantu Rafael Vita untuk merealisasikan hasrat mewakili skuad kebangsaan. Vita ketika ditanya, berjanji akan melakukan yang terbaik jika dipanggil memperkuatkan skuad kebangsaan Malaysia yang kini di bawah kendalian jurulatih dari Australia, Peter Klamowski. Dalam proses, mungkin dua minggu atau lebih lagi. Saya sudah 5 tahun, saya dapat sokongan Penang, keluarga saya juga gembira di Penang, jelas Vito. Untuk rekod, Rafael Vito mula beraksi di Malaysia pada Januari 2020 dengan menyertai Penang. Beliau kekal di pasukan yang sama sehingga ke hari ini. Jika proses naturalisasi Vito berjalan dengan lancar, Kehadirannya bersama skuad kebangsaan dijangka akan memperkuatkan lagi bahagian pertahanan yang dijangka akan diisi seorang lagi pemain warisan baharu iaitu Jun Irazabal.